hari last day kita orang berada di Sarawak. So Ikram Transport bawa kita orang pergi jumpa Bujang Senang. Nak tahu kat mana? Dekat Jong Crocodile Farm. Jom pergi tengok apa yang ada. Guys, tiket dia bermula dengan harga RM20 hingga RM25. RM20 tu untuk orang Malaysia dan untuk orang Sarawak. Korang kena bawa IC. So untuk orang luar Malaysia, korang kena bayar RM25. So jom. Untuk cameraman. Dia pakai. Nanti dia masuk. Okay, okay, masih. Masuk pintu, masuk sebelah kanan. Okay guys, sekarang pukul 9.30. Sebelum kita nak pergi tengok show pukul 11 nanti, kita kena tengok pameran-pameran dulu. Tengkorak-tengkorak, wire ni. Real ni. Ni tak tahu bilang senang ke apa. Jom kita pergi jalan tengok lagi. Okay guys, kalau korang nak tahu ni tengkorak apa, tengkorak buaya Bujang Senang yang telah dibunuh pada tahun 1992 dekat mana? Dekat Linggang Batang Lupa Seri Aman. Lepas tu duit-duit ni kalau korang nampak ni, korang boleh donate lah untuk bagi diorang makan, buaya-buaya ni makan. So nak tengok makan apa, nanti kita tengok lah pukul 11 nanti dia makan apa. Let's go. Okay guys, dekat Jong Crocodile Farm ni bukan saja ada buaya tau. Dia lebih kurang macam mini zoo, macam-macam haiwan ada. Lepas tu satu lagi, tu tak ni. Nampak. Sama kan? Bising sikit. Sembat eh. Tada. Nampak, tapi jangan pegang lah, tak boleh pegang. Tempat ni aku rasa dengan harga RM20 memang berpala lah. It's a mini zoo. Ada banyak buaya. Jenis-jenis buaya yang korang boleh tahu, korang boleh kenal, korang boleh belajar. Dan tadi ada bagi makan buaya. Pertunjukan makan buaya tu bagi aku, it's a new experience lah. Selalu tengok dekat National Geography kan. Tapi right now, depan mata sini dah boleh tengok diorang bagi makan buaya macam mana. Kita orang pun dah nak balik. Thank you very much to all of you guys. Bagi aku, Jong Crocodile Farm is the best.